Mereka, mereka. Nak pergi mana hari hari tu mau pergi sini tu? Hari ini kita akan tengok pasal penapis. Situ kamera. Penapis ramen. Penapis ramen? Out lah. Out lah Sasha. Noodle retainer. Out lah Sasha. Train. Ha. Kedek ni mau tosnya. Tosnya cepat. Oh, faham. Okay, next. Apa tu? Influencer? Apa nama kita? Lupa nanya nama kita. Nama kami. Hello, nampak kedai orang ni. Ambil gambar. Okay, you. Ada orang ke? Apa tu? Apa nama kita, Deng? Nama kami. Ialah What a Day. What a Day? Wendy. Apa? Pakai apa tu? Mandi ke? Oh, pergi mandi kuku ke? Mandi kuku lah. Awaklah. Next. Kami ikut kita aja. Okay, kita pergi sini. Ini nak tahu tak untuk apa? For what? Tu cuci badan orang. Ni ada orang tinggi gila kedai ya. Ini pula ialah tempat letak air. Air. Inilah penafis. Ini nak menafis ini. Kedai ya. Okay, next. Orang. Next place. Tu apa tu? Apa? Tu ialah lemari. Kita asyik pernah tengok kan lemari. Ada spot tu lagi. Bentuk love. Out lah bentuk love. Out. Next. Kami masuk YouTube boleh sih? Ha? Masuk YouTube. Boleh lah. Apa tepi-tepi tu? Situ. Sasha. Situ. Tu. Ha, iyo. Tak cuan nak. Oh, kacak Nyalah. Wah. Tak cuba tekak apa tau. Ha, tok. Pakai tangkap apa ya? Brudu. Betul. Oh, takutlah Abe. Okay, oh, baju Malaysia wo. Wakil apa ni weh? Wakil apa ni? Ialah wakil klinik. Ha, wakil kling. Wakil klinik. Next, apa tu situ tu? Klinik. Ialah vacuum. Nanti kan nak letak kat YouTube kan nak cakap shopping at OZORA with Sasha. Okay, masuk YouTube. Sumpah kan masuk YouTube. Tengoklah, kawan kami nampak lagi. Okay, ini pula ialah apa ya? Orang cang-cang. Bukanlah, nangga tu. Layer electric cooker. Leher elektrik. Udahlah. Next. Tok perut gerinda boleh. Daging manusia boleh. Oh, daging manusia boleh. Daging display. Apa tu? Display only untuk apa ya? Untuk tunjuk sebagai show aja. Faham si? Tok kena tulang nak. Uyu. Ih, hantuk kacak. Wah. Kena nak. Perasantannya. Okey. Ha, tengoklah aku pergi tengok sini. Sini punya suaranya tu kat dia tu. Faham. Tak pula anaknya. Wah, anaknya. Ada lagi. Oh, Rami lah anaknya. Oh, yuklah. Anak apanya tu? Anak purple. Anak purple? Oh. Vacuum. Vacuum tu si pakai wayar nak? Sikut.
Okay, okay. Next, next. Okay, mana lagi mau pergi? Kami ikut kita. Jangan lari, Pakcik Malaysia. Takutlah. Macam cerita Wednesday punya monster. Bila nak masuk staff saja. Ini bukan tandas. Hah? Apa tu? Kita, ini tandas. Ini tandas. Okay, semua balik. Okay, jom balik. Syasha, hang kena tamatkan blog ni dengan kakung kap sawadika. Okay, silalah datang ke Ozora.